Seterusnya bila kita bila kita input data kita akan simpan data data uh, data storage, uh, storan data. Um, jadi untuk kita, macam mana kita kita mengatur data dalam storan kita, um, ada beberapa konsep lah. Uh, konsep pertama ialah chart of accounts. Ini khususnya dalam dalam bidang uh, perakaunan. Jadi chart of, ni, dalam, uh, per chart of accounts ni dia khususnya dalam untuk sistem perakaunan. Chart of accounts ni ialah kita boleh uh, mewujudkan akaun-akaun uh, di dalam sistem kita kan kita ada akaun tunai kita ada akaun bank kita ada akaun inventory kita ada akaun jualan akaun belian okey um, dan kita gunakan chart of account ni supaya kita boleh uh, susun akaun kita dengan lebih efisien Okay, kita uh, boleh susunkan akaun kita ikut kategori kan dan kita tidak silap untuk memasukkan uh, nama akaun. Kadang-kadang kerana silap macam tu, kita contoh ni account sales. Nah, uh, seorang kerani dia bila dia type kan nombor akaun nama akaun dia tulis account sale, tak ada s belakang. Seorang lagi kerani dia masukkan account sales. Jadi sistem dia akan uh, trans, dia akan um, proses secara berasingan sedangkan benda yang sama. Jadi bila kita gunakan chart of accounts, maka setiap akaun tu yang penting ni ialah nombor akaun jadi bila nombor akaun, orang akan gunakan nombor akaun yang sama sales akan berujuk pada uh, akan gunakan nombor akaun yang sama jadi keran-keran ni pun akan gunakan nombor akaun yang sama uh, barulah proses akan jadi baik uh, jadi efektif uh, seterusnya, uh, itu ialah chart of accounts um, kemudian dalam uh, dalam kaedah yang tradisional kita akan gunakan uh, transaction journal lah kan Uh, ini ialah buku catatan pertama Daripada dokumen sumber kita akan masukkan Dalam jurnal Selepas itu sebelum kita proses data Untuk kita dapatkan uh, Report Kita perlu pindahkan ke dalam ledger-ledger Sama ada uh, ledger subsidiary Ataupun ledger arm uh, dan, dan benda ni Transaction journal ni Subsidiary ledger, ledger arm ni kita dah tahulah uh, Daripada Khusus-khusus um, perakaunan yang lain Dengan dengan kita um, dengan kita gunakan kaedah-kaedah ini kita boleh uh, trace path of transaction iaitu kita boleh trace balik um, amount contohnya kita tengok uh, dalam uh, kita daripada trial balance kita nampak satu account ni uh, amount dia tak munasabah jadi kita boleh trace balik daripada amount dalam trial balance tu kepada balance dia kita trace balik kepada um, kepada account tersebut kita lihat dala akaun. Jadi kita boleh lihat dalam akaun kita cari pula mana dia transaction yang nampak tak munasabah. Jadi daripada transaction tu kita trace balik kepada dia punya journal. Kemudian daripada journal tu kita tengok uh, apa ni amount uh, apa urus niaga yang tak tak munasabah tu dan kita lihat balik apa dia punya dokumen sumber dia. Jadi kita balik kepada dokumen. Jadi kita boleh trace balik. Yang ni kita panggil sebagai uh, audit trail. Nah, jadi contoh dalam dalam ilustrasi ni, ilustrasi ni audit trail for invoice number 156 for uh, 187 uh, untuk apa amount 1826 million untuk jualan kepada KDR KDR uh, builders okey jadi kalau kita tengok daripada bawah ni kita ada accounts receivable subsidiary ledger okey kita cari amount dia kan jadi daripada amount ni kita kita boleh trace balik kepada dia punya sales journal Uh, macam tu lah kan? kita boleh uh, trace balik ok jadi bila kita kita nak um, apa ni bila kita buat chart, chart of accounts maka kaedah untuk kita menomborkan chart of accounts ni ada beberapa kaedah um, kita gunakan kaedah, kita boleh gunakan kaedah sequence iaitu item number consecutively jadi semua nombor-nombor account kita kita nomborkan mengikut Uh, kita nomborkan uh, satu, unit account yang kedua kita nomborkan dua, account ketiga kita nomborkan tiga kan, uh, as a sequence sajalah kan uh, tapi itu sangat mungkin terlalu simple dan tak ada makna, jadi kita mungkin gunakan block, uh, block Minister Spirit, specific range of numbers are associated with the category, katakan kita boleh buat supaya, yang ni dia bagi contoh electric range, ok produk yang dijual, kalau uh, dapur elektrik dia masuk dalam um, julat nombor 10,000 hingga 199,999. Uh, jadi kita tahu kalau nombor antara nombor ni dia adalah dapur elektrik. Uh, kalau mungkin um, apa ni? Uh, fridge mungkin nombor 200,000 uh, sampai 200,000 299,999 200 uh. ataupun dia buat dalam group uh, group ni maknanya positioning of digits in code provide meaning Okay, jadi dalam dalam kod tu kedudukan digit-digit tu dia ada makna. Nah, jadi kalau kita lihat dalam contohnya kita punya IC. Kita tahu bahawa adalah uh, IC kita. Um uh, apa ni? 6 digit yang pertama tu menunjukkan um apa? 6 digit pertama dalam IC kita menunjukkan tarikh lahir kita, tahun lahir Uh, bu, uh, bulan lahir dan uh, hari lahir. Kemudian um, dua dua digit berikutnya adalah uh, tempat lahir kita dan lima digit lagi ada dekod dekod tertentu yang melibatkan. Nah, kalau uh, kalau genap um, adalah wanita, kalau ganjil adalah lelaki. Nah. Uh, jadi dia ada dia ada bahagian-bahagian tertentu dalam kod uh, tu sebut dia ada dia ada makna dia okey kemudian uh, boleh jadi kod kita dalam bentuk mnemonic jadi mnemonic ni dia adalah gabungan antara uh, letters and numbers huruf dan uh, huruf dan nombor dan dia biasanya mudah untuk uh, diingati kerana letters yang digunakan tu letters yang yang boleh kita associate kepada produk jadi contohnya uh, ni satu produk yang dia punya kod dia ialah DRY 300W05. Uh, jadi bila kita tengok DRY kita tak kita dah agak ni mesti satu produk yang nama dia something to do with dry. Dan rupanya dry ni merujuk pada dryer. Okay. Ah uh, dryer. Jadi kalau washing machine mungkin WAS. Uh, contohlah ataupun WSH. Kan? Jadi kita, kita tahu washing machine jadi dengan tu mudah orang yang kerani yang nak key-in produk tu dia mudah dah nak nak ingat apa ni, code produk Okey, jadi mana nak, nak ingat code, code produk kan jadi dia tunjuk sini dry, jadi 300 ni ialah low end W ni ialah white, jadi kita tahu bahawa kat sini W ialah white mungkin kalau B, mungkin black atau blue ke kan kemudian 05 ni dia punya manufacturer jadi dia punya, jadi dicampur dalam satu kod ni. Dia ada huruf dan dia ada nombor. Tapi huruf dan nombor ni uh, adalah satu benda yang orang mudah nak ingat lah dia merujuk kepada apa. Jadi biasanya carta account, uh, carta account biasanya dia, men, dia menggunakan uh, block. Uh, dia dia, dia, dia julat lah. Uh, contohnya untuk um, aset, uh, mungkin aset dia akan menggunakan range. Uh, 100,000 hingga 199,999 mungkin liability daripada uh, 200,000 uh, punya range uh, mungkin um, equity pemilik 300,000 uh, mungkin um, apa ni hasil kawan-kawan hasil 400,000 dan sebagainya ok jadi chart of account biasanya dia menggunakan uh, block type coding jadi bagaimana data disimpan uh, di dalam komputer? Okey, jadi data disimpan dalam komputer. Ada um, dia ada hierarki dia lah. Okey, dia ada hierarki dia. Uh, data disimpan komputer dalam komputer, um, iaitu entiti data sesuatu entiti lah. Jadi entiti ni apa? Entiti ni ialah benda yang kita nak capture. Jadi contohnya kalau kita nak capture urus niaga. Jadi urus niaga lah entiti, entiti dia Ataupun kalau kita nak capture tentang kita punya resource Resource lah entiti dia Ataupun kita nak kita nak capture tentang orang nah, Jadi orang lah dia punya entiti dia Tapi bila kita nak capture tentang satu-satu entiti Maka ada beberapa perkara kita akan capture perkenaan dengan entiti tersebut uh, Iaitu kita akan capture dia punya attribute Sifat-sifat dia sifat-sifat uh, attribute atribut. Jadi contohnya kalau jualan, atribut bagi jualan mungkin dari segi tarikh dia, bila tarikh jualan tu berlaku, uh, kepada siapa jualan tu berlaku, berapa jumlah amount uh, jualan tersebut berlaku. Kan? Jadi itu mungkin atribut dia. Hmm. Atribut. Uh, tapi atribut ni macam mana kita nak simpan maklumat ni atribut Kita akan simpan di dalam field okay? Field, medan Medan tempat untuk menyimpan uh, data atribut okay? rekod pula apa yang kita maksudkan rekod rekod ni ialah setiap instance of entity. Jadi kalau kita kita ada urus niaga-urus niaga jualan dalam dalam satu hari kita ada 100 urus niaga jualan, maka ada 100 rekod. Setiap rekod akan menunjukkan kepada satu instance of an entity. Dia adalah satu instance entity. Jadi in entity ada ya, satu jenis entity tapi ada banyak dia punya instance dia. Okey, maknanya contohnya Alright. Jualan adalah satu entiti urus niaga Tetapi di dalam entiti urus niaga jualan ni Jualan ni tu sendiri uh, Urus niaga jualan ni ada banyak Jadi setiap setiap rekod akan menunjukkan kepada setiap urus niaga tersebut File ni adalah, adalah tempat untuk menyimpan sekumpulan entiti yang sama okay, Jadi contohnya Kita akan simpan urus niaga jualan di dalam satu file kita akan simpan di dalam uh, urus niaga belian di dalam satu fail yang lain kita akan simpan rekod kita akan simpan uh, rekod berkenaan dengan pelanggan di dalam satu fail pelanggan kita akan simpan rekod berkenaan dengan uh, pembekal di dalam satu fail yang lain tapi dalam fail pe, uh, fail pembekal ni akan akan ada lah banyak rekod lah pembekal A pembekal B pembekal C uh, jadi dia ada hierarki macam tu jadi kalau kita lihat dekat sini dalam gambar rajah ni Uh, setiap line ni setiap setiap baris ni merujuk kepada um, kepada rekod-rekod, okay? Hmm. Setiap rekod. Jadi SYZ adalah satu company, XBC, ABC dan sebagainya. Okay, kemudian ini ialah atribut dia. Atribut dia atribut untuk setiap rekod ni ada atribut yang kita nak capture. Kita nak capture berkenaan dengan customer number, kita nak capture berkenaan customer name, address dan sebagainya dan uh, dan untuk kita kita simpan customer number ni kita akan simpan dalam field. Field ni ialah ruang untuk kita menyimpan uh, maklumat attribute. Data attribute ni kita simpan dalam field. Okey. Dan setiap setiap unit of information ni kita panggil sebagai data. Jadi ini ialah satu data, 24750 ini ialah satu data, 12000 ni ialah satu data, 24900 ni ialah satu satu nilai data. Okay, nilai data lah semua ni okay. seterusnya um, file ada dua jenis uh, file satu ialah file uh, dia pakai di sini transaction file satu lagi master file um, jadi mungkin dalam dalam konteks uh, sistem maklumat perakaunan um, file transaction file transaction ataupun um, file urus niaga adalah file untuk menyimpan rekod-rekod yang berkaitan dengan uh, tempoh tertentu Jadi dalam bahasa yang mudah um, Mungkin anda mudah faham, lebih mudah faham Seperti um, account-account yang berkaitan dengan uh, penyata pendapatan Seperti um, hasil dan belanja okay. Um, kerana hasil dan belanja ni melibatkan aktiviti-aktiviti Yang biasanya dia tertaluk pada tempoh-tempoh tertentu Tetapi master file pula adalah um, Digunakan untuk menyimpan reko, rekod tentang perkara-perkara yang lebih kekal Contohnya benda yang, uh, yang mudah dalam perakaunan Ialah benda-benda macam asset dan liability Jadi benda macam uh, tunai Uh, customer kan pelanggan pelanggan uh, biasanya pelanggan adalah satu benda yang bentuk kekal, kekal lah tetapi dengan berlakunya urus niaga dia memberi kesan kepada pelanggan maknanya uh, pelanggan tu adalah um, apa ni account belum terima jadi account belum terima dari segi amount dia ataupun balance account belum terima untuk satu-satu pelanggan tu berubah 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 mengikut uh, urus niaga namun begitu pelanggan adalah tapi merujuk pada pelanggan yang sama. Okey dan pelanggan ni mungkin bertahun-tahun kita akan menggunakan pelanggan yang sama. Tapi urus niaga bila satu urus niaga berlaku, ah itulah urus niaga dia. Selepas tu benda-benda berlaku lain, lain tak ada kaitan dah dengan urus niaga tersebut. Okey, jadi dia uh, fail urus niaga digunakan untuk mengemas kini fail um, fail fail uh, apa ni? Fail lah. Okey. Jadi customer inventory cash itu ialah fail-fail uh, fail-fail induk tetapi um, hasil belanja itu adalah fail-fail um, fail-fail urus niaga yang tertakluk kepada tempoh masa jadi fail urus niaga ni digunakan untuk mengemaskini fail induk uh, seperti yang ditunjukkan di sinilah manakala database, pengkalan data adalah set fail-fail yang berkait antara satu sama lain iaitu um fail fail pelanggan dia ada kait dengan fail jualan okey dengan fail inventory kan uh, fail pembekal dia ada kait juga dengan fail inventory dan dia ada kait dengan fail belian okey